English, English, nak kubangkan cicit tak buat? Dah. Dia je cibong ayah. Cibong lah. Oh, dah. Dah. Langjok. Dah. Wah, aru akan bu, mereka akan nang akan bu. Spina deh, langjok mah. Langjok, spina. Dia mereka akan nang akan bu, nak? Siapa? Pekka wanian. Asbu bos buat apa? Asbu. Nah, langjok. Langjok. Iya, iya, dia tiba bu. Oh, oh. Mana apa? Oh, mana apa? Nang nang wah, tadi kita sama nak. Just swimming, walking, besok nak kan? Okay, name na? My name is Dwing Sangma. Dwing Sangma. Hospital. Just swimming, walking, doing, doing tak kapan? Ba, ba, de, de, de. Just swimming, pangal. Kamu cuci sukan mo? Asam mika lagi kamu kena nak kodi palbat. Wah, dau, dau asam mika lagi border na yang kini mana? Asam mika lagi kamu nanti duty yang kodi tak kali lah. Okay, okay. Or mika lagi kamu kali. Deh. Kalau senung cak, mula. Nang empati. Empati? Ya. Kalau baca makcul. Oh. Makcul. Oh. Nda way yan mo? Ira, kana tato kano kote. Sibing ang tapet sulong ng suko. Oh. Merci na po kana si kau naik besa. Oh. Alam kote. Oh. Oh, hama? Hama. Dada. Hama. Dada.